Nah, itu namanya tram. Nah, tram. Teng-teng. Nyebrang. Naik teng-teng ya. Jalan-jalan malam. Lihat suasana malam. Nah, ini namanya tram. Teng-teng. Aku tapi tidak naik ini. Ini ke Happy Valley. Oh. Nah, itu bus di sini tingkat semua ya. Atas bawah. Ini dikit. Oh, ini juga Happy Valley. Aku naik yang arah ke Naditon atau Wet Market. Sebelah sana yang ramai. It's coming. Naik ini namanya tram atau teng-teng. Murah meriah. Jalannya pelan. Tapi kita bisa menikmati suasana. Wah, terdepan full. Gak apa-apa, aku duduk itu sebelahnya. Ini di dalam tram atas. Ini visiting hub. Nanti turun di jam terakhir saja. Jauh dekat, bayarnya sama. Masih nunggu lampu hijau. Nah, jalan.
We wish you a pleasant journey. 欢迎长高电车。本班电车以正环、西港城为终点站，祝各位旅途愉快。Setiap jam berhenti, setiap jam berhenti. Ambulans. Ini tempat sembahyangan. Jalan. 打小人，求谁保平安？这个小人，哎，你知道那个养小鬼？Lihat-lihat suasana malam. Goyang-goyang. Udah sampai ini Wancai. 小鬼当家藏，小鬼当家，不是。Kalau ke masjid arah sana. 好像就是有点玄学的，就是泰国那些地方，然后去请一个，应该是已经，比如说她一个女的明星，她想要长红，她想要火起来，然后她就去请小鬼，小鬼就相当于是交换你的一些愿望，然后。但是你的代价好像是你的那个婴儿，就是那个小鬼会生下来，就你不是假设怀孕了，然后你那个小鬼会就是附身到他的那个婴儿身上。Ini tram. 养小鬼就你要供着它，然后因为它是给你带来那个气运的那些那个。有需要人士 ，Please offer your seat to anyone in need。请让座于有需要人士。然后这个人说长得有鼻子有眼的，我不行，我笑死。还有之前光明是光明会，Ini tram lagi. Ini sudah sampai di Wancai. 就像那个江西，而且他的发型给我一种1988里面那个得不到女主的那个男二的感觉，叫什么狗焕。 Di sana ada pameran apa tidak ya? Kita cek dulu. 不是剧里面他俩是第一，剧里面就那个男的，就相当于女主和男二本来是情侣，然后在剧里面女主和男一在一起了，但是剧里男二一直苦喜欢女一，而且是那种以好朋友的身份陪伴了他很久，最后才表白，而且是开玩笑的表白，然后就见面，但还是男一。 但是现实生活中，他俩一直在一起很多年了。结果前段时间，去年年底吧，传出来说分手了。Oh, nanti ke situ. 请让座于有需要人士。我一早看到体育场，我以为 Aku turun sini. 可能没吃饱。 请
turun sini. Thank you. Bye. Alhamdulillah di sini John's Road. Suara suci ada di sini. Cuaca hari ini 14 derajat Celcius. Jalan yuk.